Tali lekat tali. Assalamualaikum dan selamat pagi. Okay, hari ni aku lancor lagi. Semua kayak bagi aku dah gerak lah sana. Sekarang ni yang jadi masalah aku sekarang ni, korang tengok lah, ombak padu guys, ombak padu. So aku nak try launching kayak macam mana. Sekejap lagi aku update balik dekat spot. Oh, padu. Oh, hari ni susah sikit cari umpan. So aku dapat kunyit seekor. Aku buat umpan lah. Memang susah betul lah ni cari umpan. Aku pun tak tahu kenapa. Mungkin air tak ada arus kot. Okay, aku potong ni. Pasal kapal sipar ni kot. Nak cakap kapal sipar. Aduh, comel ni, fresh baby. Oh, aku buat ragu. Aku lupa balik. Nekan. Bagan nekan. Cringy. Kasar di sini. Oh, tak ni makan. Tidak goreng. Tidak goreng. Syagai. Anak syagai. Kecil sangat ni. Oh. Sangatnya lepas balik lah. Tali lekat tali. Allah. Aduh, lokoh. Oh, ada lagi. Hitam dia. Talang. Talang. Akak ni. Talang. Talang on Apollo. Talang. Dia belik dekat tali tu. Tali bubu.
Yeah. Talang on Apollo. Woo. Talang on Apollo. Ya, talang on Apollo. Dia berbelit kat tali apa? Tali bubu tadi. Lepas tu melompat. Alhamdulillah. Janji ada strike ni. Janji ada strike. Bu, amat. Lama tak kayuh tangan tu. Tak ada kayu lah, tapi hari ni dia rasa macam mana dah. Semalam bawa turun. Oh. Talang ni aku boleh bawa balik. Okey. Tengok Luq. Dia dapat patipuk. Boleh tahan kat saya. Kita pergi tengok. Aku nak pergi pau Luq. Pergi pau umpan dia. Luq. Luq. Oh Luq. Oh Luq. Ya. Geng kunyit minta ikan dengan Luq. Dia ikan putih. Cuma kalau dia makan, Ha? pam keluar sebab dia memang nak masuk bawah tu. Drag ketat tu lah. Drag ketak tadi pun dia tarik. Sini sikit. Oh, padu. Kuat penata ni memang kuat. Hati-hatilah sebab dia masa dia makan tu bagi dia telan sikit. Lepas tu hukak memang dia nak masuk bawah tu. Aku gini tadi. Tengok. Mana? Ha? Yang Lurah ya. Tu, sebab tu ikan. Anak. Oh. Ha. Mekanglah. Ha. Yang hujak. Wih depan muka dah. Ada. Okey, jom. Habis dah tadi lah, aku tak tunggu dulu. Ada 2 ekor dia. Dia pasal saya dah kedua. Dia pasal yang dekat tu yang sikit-sikit dia. Dia ikut kanan.
Dapat tak ni? Tak ada. Biar betul ni. Betul ni. Nampak ni. Guys, kembung guys. Oh. Guys, kunyit guys. Apa ekor sekali tu? Aku sepul haus tu. Oi, bosor-bosor. Oh. Lauk guys. Sekali dengan caru sekali. Kamu ni. Habis apa loku dah habis. Kamu ni. Apa loku dah habis dah. Tak tahu lah ni apa ni. Ada kalau ni kembung kan tengok ni. Apa loku dah habis. Ah, kunyit. Boleh habis dah. Hai. Habis dah apa loku dah boleh. Kunyit slow. Kunyit semua ni. Kembung lauk ni. Bukannya murah kembung ni sekarang ni. Tu lah. Darah-darah ha. Apa tambah kena ada ekor? Tambah ada kan. Dia campur ni, tambahan kembung. Patipuk. Ada kat patipuk kan? Habis dah apa loku. Ikan apakah ini? Kau pakai apa ni? Pakai kertas tu Bulu. ni. Ada kertas tak? Tak ada getah. Ini je ada. Kunyit. Aku bercakap dengan kau ni, serius aku cakap. Sebab baru ni kau punya konten alamak, mabuk kau tu. Ada, kau mabuk betul ke? Betul lah. Ha, betul lah. Wujud tak hook kaki aku. Tak fikir dah tu. Alright, aku dah dapat 40 yang jenis kertas ni. Ni Luq yang bagi. Luq bagi. Thank you Luq. Apollo jenis kertas je ni dia nak berkumpul makan. Kalau tidak yang jenis bulu-bulu tu memang kunyit je lah. Geng kunyit mengunyit. Oh, dia nak kertas. Oh, full house. Kunyit ada. Kembung ada, kunyit ada. Oh, punya dia nak kertas Uki. Okey. Ni kalau beli. Ya. Oh, macam tu. Dapat. Turun tak jerk pun. Oh, okey. Duk supplier apa tu tahu. Ha. Oh. Dia nak kertas punya. Balik ni. Facebook, Instagram. Semua unfriend. Instagram tak follow ke dah kau. Subscribe pun aku unsubscribe. Oh, full house. Oh. Wow. Full house. Emok.
Habis aku punya bulu. Bersimpul-simpul. Yang bahaya ni. Aduh. Ya. Alamak. Aku kena buka sekejap lah. Ni, sekejap lagi. Ha? Turun, kita ketuk batu lah. Kita tunggu. Alright. Tadi keluarkan konten lagi ni. Oh, patah. Alamak. Bodoh. Sebab kau pangkat sangat dia mulut banyak. Dia lembut. Kena pang dia tu. Macam body pok. Memang lah. Hitam. Mau tak hitam. Ui, banyak. Seekor. 2. Oh, meriah. Nak pasal berapa ringgit ni? Tang? Kalau yang kain besar tu. Ha. Oh. Boleh tahan. Sebab tu aku dia kembung tu lah. Yalah. Torpedo. Ni saya ni sedap buat trolling ni. Ha. Oh. Ya. Ni kalau dengan kembung ni, kembung ke selor kan. Yalah. Ikan panjang putih kan. Bahan terus. Ha? Tak tamban cepat mati tu. Kembung tahan lah. Tahan sikit kena tamban. Oh. Kalau kau nak tahan lagi kau tahu ikan apa? Ikan cagu, tapi cagu. Ha. Berapa Tak dekat. dia nak kena lembut lah kembung. Ha. Ini trolling lah kita tapi dalam kau aku bukan trolling lah macam kita duduk sini lepas kan. Ha. Gisi boleh duduk itu gisi bro. Oh. Ya kau tanya dulu. Dia nak ikan yang panjang tu. Bukan ikan yang melebar. Oh, yalah. Oh. Pak Alip dawau. Steady kan koyak dia ni. Pak Alip dawau. Padu. Kembung tu. Oi. Banyak kembung berpusing-pusing. Aduh. Ni yang tak syok ni kalau berpusing-pusing. Aduh. Dah kerinting dah tadi. Padu tarik. Tarik. Wow. Oh, berdarah-darah. Oh, Kenapa nak bawa ni karang banyak tu? Boleh nak kena betul kena sini. Tapi yelah. Banyak karang. Itu dia dah masuk kat bawah. Ada ikan ketuk punya. gigit lah. Ni ke? Dah lah lu. Kita dah tak kaya dah dulu. Apakah ini? Berapa minit lagi?
Oh, menekan. Oh, ni mesti kembungnya. Kembung. Oh, iya. Besarnya kembung ni. Oh, ada dah. Padu. Oh, menekan. Strike menekan. Oh, full house. Oh. Caru pun ada. Nekan. Menggigil. Menggigil. Ui. Sagai. Oh. Kalau kecil ada, besar ada tak? Kalau yang kecil ada, yang besar ada tak? Tu lah. Tapi kemudian dia saiz-saiz besar ni pakai micro jig boleh lah. Try jig lah, tengok. Kutit nak makan. Au. Okey, aku nak try jig. Oh, padu. Kembung. Oh, bunyi direct. Boleh buat umpan tu.
Alright, kau tengok hasil ni. Full house. Apollo full house. Dan ni hasil aku. Ada talang seekor. Talang ni makan Apollo. Ni semua ni makan Apollo ni. Sagai dengan tombok. Okey. Ada orang skodeng hasil aku ni. Tengok tu. Ada orang skodeng. Mana Aci, mana Aci. Tengok Luq. Dia ada sorok barang kasar ni. Kalau kau nak tengok barang kasar dia, nanti kau tengok vlog dia. Ada barang kasar tu. Dia nyorok. Biasa sayang mana? Ada luar lagi. Aduh. Kita tengok ni. Stapis pula. Dia dah siap jemur ikan lagi. Hei, jemur ikan ke? Alright. Hasil aku tadi aku dah tunjuk tadi. Jadi korang jangan lupa like, share, komen dan subscribe. Jumpa next vlog. Assalamualaikum. Sampai. Strike. Padu. Walaupun tak besar.